today is my name, Mama Darish. Today my tortoise and you. Tunjuk, show. Ya, yeah, tortoise. Over here. Tak nampak pun tortoise. Okay, apa nak buat hari ni? What are you going to do? I want to change the water. Okay, come on, let's go. Nama dia apa? Just wait a minute. Yes. Tak buka? Keluarkan pumpkin tu. Mak pegang kita ni, Mamat. Letak kat dalam tangan Mamat macam ni. Sini. Eh, tunjuk kat ayah, pumpkin. Tunjuk. Taki, pumpkin ni boy ke girl, Mamat? Boy. Ya ke, are you sure? Dia buat apa? Dia gigit. Tak, dia tak gigit. Mm-hmm. Dia nak datang dekat. Tak boleh nyanyi dekat sangat. Ha, basuhkan dia. Mandi, bagi dia mandi. Tak mandi pumpkin. Hai, kakak yang bukan mandi kan? Mama nak mandi kan ke? Nak. Tak ada tangan. Kamu tutup, kamu tutup. Kamu, kakak ikut. Kamu tutup, kakak ikut. Eh, pegang, pegang. Nanti, kan jatuh. Okey. Okay, dah masukkan dia dalam tu. Tak cukup lah kakak. Tak cukup ke? Hmm. Benda tu okey. Ayah, kau ayah nanti terbalik ayah. Ya. Yeah. Ha, tak cukup. Sudah. Dah. Okay, nah, finish. Jom, kita kan basuh.